Eli. Kau nak? Kau nak mu? Kau nak tuyo? Kau nak tuk tuyo nak? Hidup lang kau nak? Si kau? Sudah dengan tuyo. Kau? Nak kau nak si Rex? Tahu si Rex? Tahu si Aira? Nak kau si Aira? Rai, pagligo dito sa inyo, Rai. Balik diri kay matutan manin di taglubong, Rai. Ha? Ako ay magiging iyakong tutan.